Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Hari ini nak masak cendawan. Kita nak campur dengan fish ball dan fish cake. So, ni bahan-bahan dia. Of course, cendawan. Lepas tu, fish ball, fish cake. Bawang putih sikit. Bawang merah. Cili. Cabai kecil. Dan serbuk perencah sayur. Saya guna adabi. Okay, garam, of course, sedikit garam. Dan kalau ada lada putih, bubur lada putih juga. Dan lada hitam, so saya guna lada hitam, kena tumbuk ni. Daun sup sikit, nak bagi bau wangi, bau sup yang sedap. Okay, jom kita buat. Okay, siap potong semua ni. Potong semua bahan. Cendawan, potong. Lepas tu, ni. Tumbuk. Tumbuk lada. Alright, so kita dah boleh start lah. Okay, panaskan minyak sedikit. Sudah cukup untuk tumis bawang saja. Kita tak nak ada minyak banyak dalam sayur. Okay, minyak dah panas. Boleh tumis bawang. Dah garing tu, masukkan cili. Kita nak rasa cili tu macam kena tumis sikit lah. Alright. Kita boleh masukkan air sikit sudah. Dan boleh terus masukkan fish ball, fish cake. Alright. Masukkan fish ball, fish cake. Ala-ala goreng fish ball, fish cake tu. Lepas tu, masukkan air. Dan boleh masukkan cendawan. Masukkan cendawan. Alright, masukkan semua. Okay, masih boleh masukkan lada yang telah ditumbuk. Alright. Kalau ada lada putih, boleh lada putih juga. Alright. Okay, lepas tu boleh masukkan serbuk perasa. Serbuk perisa. Adabi, saya guna adabi. Kalau secukup rasa pun boleh juga. Bagi secukup rasa tu. Alright. Ini serbuk. Alright. Masukkan. Alright, dah. Lebih ni. Lepas tu boleh masukkan garam. Masukkan garam. Alright. Okay, siap lah. Siap su cendawan kita. Cendawan tumis. Sekarang masukkan daun sup. Settle. Siap untuk dihidang. Okay, selamat mencuba. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa klik butang subscribe. Kita jumpa di lain episode. Assalamualaikum. Okay, kita boleh angkat ni. Senang saja. Masuk simple-simple saja, alright? Jangan lupa klik butang like and share, subscribe.